Wait, tak baik. Dia macam tu. Alisa, Alisa. Huh? Alisa. Okay. Okay. So, ni jawapan dia. Okay. Cikgu rasa ni tak ada masalah kok. Susah orang cari. Yang acid sulfuric ni. Cikgu yang acid sulfuric. Okay, acid sulfuric ni jarang kita guna. Biasanya memang kita akan guna acid sulfuric je. So, dalam SPM tak adalah awak guna acid sulfuric 6 ni. Okay. Kalau yang ni, biasa-biasa kita guna acid sulfurous. Hujan acid. Hujan acid di mana masa awak belajar prosesan tu tambah dengan air. Tambah dengan air hujan. So, gas dapatlah hujan acid H2. Okay, kita tak guna pun acid sulfuric 4 ni. So ni luar silibus kita. Kau biasa guna acid sulfuric je. So mana dapat nombor ni dia ambil dari ni lah. Daripada 6 ni. Kau kena kira macam sebelum ni. Okay, dapat 6 tulis kat belakang. Cuma bukan dalam silibus awak untuk tulis macam ni. Siapakah Walid Faisal? Cikgu. Ya? Yeah? Biarlah. Dia guna formula yang ikut MPH juga tu yang nak tahu kelas 6 tu. Nak tahu 6? Kelas 6 ni. Guna macam yang sebelum ni. Yang bergaris. H. Kelas 1 kan? Oh, oh sama dengan kosong. Ah, ya, sama dengan kosong. Oh, cik. Tambah negatif 2, saudara. 4 sama dengan kosong. Okay. So yang ini luar silibus. Maksudnya awak tengok hashtag so far awak akan bagi nama acid sulfuric je. Tak payah letak. Ini cuma pengetahuan kita lah. Okay. Untuk bawah. So kumpulan 1. Kumpulan 1, 2, 13. Okay, dia hanya mempunyai satu sahaja nombor peroksidaan. Maka nama bagi sebagainya itu ditulis tanpa nombor peroksidaan. Okey. Macam K plus. Dia tak ada K2 plus kan. Dia cuma ada satu je. Jadi awak tulis nama dia kalium oksida. Bukan kalium satu oksida. So yang ada Roman ni khas untuk yang ada lebih dari satu nombor peroksidaan. Okay, so okay, so muka surat 109. 109. Okay. Tindak balas redox dari segi perubahan nombor peroksidaan. Okay. Nyatakan maksud pengoksidaan berdasarkan perubahan nombor peroksidaan. Okay, maknanya kita nak tengok nombor tu mungkin naik ke mungkin turun. Okay. Apabila nombor peroksidaan bertambah, ia akan mengalami peroksidaan. Contoh, daripada 2, positif 2, jadi positif 3. Nombor ni bertambah. Jadi, bila orang nampak je bertambah, dia adalah proses pengoksidaan. Okay. Apabila nombor peroksidaan kurang ataupun tak boleh menurun. Menurun, maknanya proses penurunan. Contohlah awak nak ingat. Nombor berkurang contohnya daripada positif 2 jadi kosong. Contoh. Okay, so dia dia akan mengalami proses penurunan. Okay. Sesuatu tindak balas adalah tindak balas jika unsur dalam bahan tindak balas mengalami perubahan nombor peroksidaan. Okay, maknanya sebelum dan selepas nombor berbeza. Barulah kita consider tindak balas itu tindak balas redox. Okay. Adakah semua tindak balas kimia merupakan tindak balas redox? Okey, tidak. Tak semestinya. Suatu tindak balas adalah bukan tindak balas redox jika tiada unsur mengalami perubahan nombor peroksidaan. Okey, kalau sebelum positif 1, selepas pun positif
satu. So maknanya tindak balas, tindak balas redox sebab tak ada perubahan. Okay, so kita tengok apa maksud dia. Okay, contoh pertama. Okay, nyatakan sama ada mendakan klorida daripada mendakan ajenta klorida daripada ajenta nitrat dan natrium klorida adalah redox atau tidak. Sekarang kita nak tahu redox ke tak. Okay, jadi kita kena tengok unsur tu satu-satu sebelum dan selepas. Okay, so Ag awak hafal Ag plus. So nombor peroksidaan dia positif satu. Okay, O negatif dua. Untuk satu kita akan tengok satu. Negatif dua. Kita tak ambil darat tiga, kita nak tahu satu-satu. Okay, so awak tengok. So Ag sebelum positif satu. Selepas pun positif satu. Okay, maknanya ada perubahan tak? Tak ada. Tak ada. Bila tak ada, oh. Tengok N. N pun positif lima. Okay, N ni macam mana awak nak cari? Awak kena buat persamaan serentak. Persamaan algebra tu lah. Ag plus 1 tambah N tambah 3 negatif 2. N negatif 6 tambah 1 negatif 5 pindahannya jadi positif. Okey, kalau kira kat sini positif 5, belah sini pun positif 5. Okey, maknanya memang tak ada perubahan langsung, maka tindak balas ini merupakan tindak balas juga. Sebab sebelum selepas sama. Kerana tiada perubahan nombor persidaan bagi semua itu. Okey. Maka kesimpulan dia, tindak balas penguraian ganda 2 adalah tindak balas bukan redox. Okay. Tak ada perubahan, bukan redox. Okey. Apa maksa penguraian ganda 2? Penguraian ganda 2 yang kita buat garam tak larut tu. Kan? Garam tak larut. Minyak campur nitrat dapat tak larut. Pompo ni pompo. Tajuk garam. Okay. Tu bawah dia. Contoh kedua. Dia nak tanya adakah tindak balas peneutralan ni redox ke tidak? Pun sama, awak kena cari sebelum kan? Selepas. Selepas. Ha. So ni contoh dia senang lah sebabnya semua awak tahu cas. H plus. So nombor peroksidaan dia plus 1. Cl minus. Na plus. O minus. H plus. Na plus. Cl minus. Okay. O2 minus. H plus. Walaupun dari tu kita ambil untuk satu. Sebab kita nak tengok unsur tu berubah ke tak. Okay, jadi kita ambil satu H dengan H. Tiada perubahan. Tengok lagi satu Cl dengan Cl pun tiada perubahan. Maka keseluruhan ni adalah bukan tindak balas redox. Okay, tindak balas ini merupakan tindak balas bukan redox. Kerana tiada perubahan nombor peroksidaan bagi unsur. Okay. So kesimpulan dia, tindak balas peneutralan adalah tindak balas bukan redox. Okay. Contoh seterusnya, cuba awak cari dulu. Redox ke? So, surat 110. Cuba cari. Next, apa dia punya nombor tidak ada? Plus 2. Magnesium saja. Magnesium 2+. Mg2+ ke? Sekarang ni magnesium ni dalam bentuk apa? Eksperimen? Biasa ni baru anion. So bila atom, nombor peroksidaan dia adalah kosong.
Okay, belakang ni barulah MG U plus, so dia akan jadi plus 2. Okay. Untuk H, asid kan H plus, so plus 1. Okay, belakang. Dia dah berapa? H berapa dia punya ni? Satu. Oh, kena buat samaan ni cikgu. Okay, molekul kan? So, molekul tak kosong. Ada kosong. Okay, plus awak kena buat persamaan. Hanya kena buat persamaan sebab kita tak tahu. Ya, so, untuk mana? Dapatkan S tu kan cikgu. Ha, ya. Yeah. Untuk dapatkan S awak kena buat persamaan. Sebab kita tak tahu, kita tak tahu berapa kan. So, 2 darab 1, positif 1 tambah S tambah 4 darab negatif 2 sama dengan 0. So, S sama dengan negatif 1 tambah 2 negatif 2 sama dengan 4. Tak ya? Negatif 8 tambah 2 negatif 6. Negatif 6. Positif 6. Positif 6. So, sini positif 6. Okay, kat sini kita kena check juga. Sebabnya yang lain berubah, takut ada perubahan. So, Mg 2 plus. Tambah F. Tambah 4 darab negatif 2. Sama dengan negatif lah, negatif lah sama. Okay, yang sama. Okay, S 6 dengan 6. Okay, tapi disebabkan keseluruhan majoriti bertukar, so kita ambil benda ni tidak boleh redox. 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 Okay, sebab yang utamanya magnesium ni. Magnesium dengan bahan dia, hidrogen lah. Yang ni maknanya yang banyak yang bertukar daripada yang tak bertukar. Jadi okay, ini adalah tindak balas redox kerana nombor peroksidaan hidrogen berubah. Okay, maka tindak balas penyesaran adalah tindak balas redox. So, mulut, tadi kita belajar nak kena pasti redox ke tak. Okay, sekarang kita nak tahu siapa yang mengalami peroksidaan. Cikgu, walaupun bukan semua mengalami peroksidaan. Betul. Walaupun awak tengok S ni tak berubah kan, tapi yang lain banyak yang berubah. Maknanya yang berubah tu lagi banyak daripada yang tak berubah. So kita anggap yang menang adalah yang berubah tu lah. Redox lah maknanya. Okay, so tadi, so kita abaikan je lah S ni. Okay, so sekarang kita nak tahu pula siapa yang mengalami peroksidaan? Magnesium ke H? Magnesium. Okay, magnesium dari kosong jadi positif 2. Okay, nombor peroksidaan bertambah. So tadi dia kata kalau bertambah proses peroksidaan. Peroksidaan. Mungkin penurunan. Masa awak dapat soalan redox ni, awak kena buat terus benda ni. Cari pasangan, tentukan proses, tulis terus siap-siap aja penurunan. Okay, so H asalnya positif 1, nombor masih menurun. So proses penurunan. Hidrogen peroksidaan. Cikgu macam mana? Kenapa cikgu angkah yang positif 6 tu? Oh tak tak. Kita kita tengok yang kita tengok yang berubah. Ha? Maksudnya kita abaikan je lah dengan sebab dia tak berubah kan? Oh. Yang kita tengok sekarang magnesium dengan hidrogen. Tapi oksigen tu pun tak berubah? Ha, tak berubah. Dia biasanya yang kita akan check mula-mula kalau ada atom. Lepas tu belakang dia jadi atom. Biasanya akan redox satu.
Cikgu, saya tak faham yang oksigen tadi. Apa? Saya tak faham yang oksigen tadi. Oksigen? Oksigen tak berubah. Sebab apa? Oksigen otomima kan? Sini di dalam bentuk anion. Kat belakang ni pun di dalam bentuk anion. Dia yang berubah kalau mula-mula awak start dengan atom, lepas tu awak berakhir dengan anion. Ataupun oh, awak start dengan anion, awak berakhir dengan molekul. Baru berubah. Kalau anion dengan anion, takkan berubah. Biasanya molekul dengan anion ataupun atom dengan anion. Kalau semua anion macam peneutralan tadi, so dia tak ada perubahan lah. Okay, so bukan redox. Haa, bukan redox. Okay, jadi di bawah mana bahan mana yang mengalami peroksidaan? Okay, yang mengalami peroksidaan adalah bahan magnesium. Okay, sebab peroksidaan meningkat ataupun bertambah daripada kosong ke positif 0. Asal Mg, lepas tu selepas dia jadi Mg tu plus. Okay, jadi kosong kepada positif 2. Okay. Proses peroksidaan, ejen penurunan. Okay, untuk asid sulfurik, asid sulfurik ataupun yang awak boleh spesifikkan. Okay, tadi yang sebenarnya tu SO4 yang berubah adalah H kan? Okay, jadi awak boleh ambil H plus jadi H2. Okay, jadi asid sulfurik ataupun awak nak guna ion hidrogen mengalami penurunan kerana nombor peroksidaan hidrogen dalam asid sulfurik menurun. Menurun, so penurunan daripada positif 1 kepada 0. Okay, ejen pengoksidaan. Okay, proses penurunan mengalami ejen pengoksidaan. Itu muka surat seterusnya. Okey, oh ada lagi bawah dia. Okey, sekarang kita nak tulis persamaan untuk tindak balas redox. Okey, apakah persamaan setengah peroksidaan? Okey, persamaan setengah peroksidaan, persamaan yang mewakili peroksidaan berlaku apabila kehilangan elektron ataupun pertambahan peroksidaan. Cikgu, sorry nak tanya. Ejen pengoksidaan tu kita tulis ion hidrogen ke asid sulfurik? Dua-dua boleh, Pak. Dua-dua boleh. Okey. Okey. Okey, so yang ni persamaan setengah peroksidaan Leo lah. Okey, persamaan setengah penurunan kan? Okey. So, boleh tengok dari segi Leo ataupun awak boleh tengok dari segi yang tidak ada. Contohnya Mg akan jadi Mg plus. Kat mana awak nak letak elektron dia? Dekat sebelah Mg. Okay. Kalau awak hafal Leo, loss electron oxidation. So loss sebelah sini kan. Ataupun kalau awak tak ingat, Mg charge dia kosong. Eh, dia tak ada charge atom. Mg plus, Mg2 plus, plus 2. Nombor makin menaik, proses peroksidaan. So loss electron. So letak sebelah sini. Bagaimana persamaan anion bagi tindak balas redox? Okey, persamaan anion diperoleh dengan menggabungkan persamaan setengah peroksidaan dan persamaan setengah penurunan. Hilangan elektron dalam kedua-dua persamaan ini mestilah sama. Okey, ini dia guna lebih kurang konsep macam persamaan serentak itulah. Dia akan cancel nanti.
Okay, awak akan combine Leo dengan Stan. Nanti awak, okay, contoh apa okay. Lori. Okay, L minus. Okay, contoh. Okay, yang ni Leo K plus tambah 2E jadi CU. Okey, yang ni CU ni sebelah tambah 2E. Yang belajar faktor 3 masa apa? Masa elektrokimia perempuan. Okey, jadi macam mana kita nak dapat? Ini persamaan setengah sebab ada elektron. Ini pun persamaan setengah penurunan. Okey, macam mana nak dapat persamaan ion? Okey, jadi kita akan gabung dulu. Gabung dengan syarat elektron mesti sama. Okey, so sini dah 2E, sini 2E. So kita boleh combine. Sebab dia duduk di kanan kan. So combine kan. Sebelah kanan, belah kiri ada apa? Cu dengan Cu. Belah kanan ada Cu plus. Okay. Jadi kita tengokkan sebelah. Sebelah sebenarnya barulah. Ha, ini baru awak boleh buat. Okay. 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 Sekarang, ya. Yep. Ibu tak faham yang cikgu potong tadi. Okay. Tengok sebelah. Yang sebelah example dia terus. Okay. Sekarang, persamaan kimia seimbang. Awak cari pasangan dia dulu. Aluminium dengan aluminium belakang. So ni cari pasangan dia dulu. Okay, Cu dengan Cu belakang. Okay, apa so kita asingkan dulu. Al jadi Al 3+. Satu lagi, sini dalam bentuk ion. So, Cu2 jadi okay, Al jadi Al3+. Leo ke Tan? Leo. Okay. First, kalau tak ingat, ingat balik. Okay, ni atom kosong. Ni positif 3. Nombor makin menaik, proses peroksidaan. So, dia Leo. Leo. Elektron. So akan tambah kat sini. Okay, untuk yang ni daripada positif 2 turun jadi kosong. So nombor makin menurun. Penurunan. So awak akan tambah sini. Terima elektron. So tambah 2. Okay, jadi kita dah dapat dah sini persamaan pengoksidaan oksalin di sini. Okay, sini persamaan penurunan oksalin sini. Okay, mula cari pasangan. Lepas tu tengok nombor peroksidaan. Kalau naik, proses peroksidaan. So dia Leo. Kalau turun, penurunan. Kan? Baru kita boleh letak elektron dekat mana. Oh. Dia macam, ni guna konsep mat lah. Okay, lepas tu kita nak potong. Boleh tak kita main potong terus ni? Tak. Okay, awak nak potong, syarat dia elektron kiri dan kanan mesti sama. Sekarang kiri kanan tak sama. Sini 3E. Sini 2E. So awak kena cari faktor sepunya. Nombor sepunya lah, nombor sepunya. Sekejap cikgu nak tanya. Ha? Elektron, Eva terbiasa buat 2E lepas tu ada negatif ke situ? Boleh je. Tak apa ke? Tak apa. Tak ada masalah. Okay. Okay, so sekarang awak kena cari nombor sepunya dia 6 kan? Tiga dengan dua. So awak kena darab satu nombor. So maknanya ni awak akan darab dengan nombor 2. Bawah ni awak akan darab dengan nombor 3. Sekejap, macam mana cikgu? Cari nombor sepunya. Macam mana nak cancelkan 3 dengan 2 ni? Kalau nombor dia sama, kita boleh potong terus.
sekarang nombor dia tak sama. So okay, jadi yang ni kita darab 2, yang bawah kita darab 3. Jadi bila darab 2, awak akan dapat yang ni. 2L. Darab satu mata lah. Tambah 6E. Okay, untuk yang bawah darab 3. Awak akan cari, kalau dah nombor sama, 2E, awak boleh potong je. Tak payah nak darab. Sekarang ni nombor tak sama. Okay. So, bila awak dah darab, awak akan dapat yang ni lah. Okay, yang ni tadi kan, asalnya AL, AL3 plus 2E. So, dapat 6E. Okay, sekarang bila kita dah darab 2 dengan 3, okay, nombor dah sama. So elektron ni, awak boleh cancel. Lepas tu awak combinekan sebelah kiri ada apa? Sebelah kanan ada apa? Okay, dapatlah yang bawah ni lah kita panggil pesam. Awak ada atom ion ataupun atom molekul. Ion dengan molekul. Okay, apa sama setengah? Sebab apa setengah? Sebab awak ada elektron. Setengah. Apa setengah? Sebab awak ada elektron. Okay, bila awak dah cancelkan elektron, dapatlah dia punya persamaan ion. Okay. So, awak try yang bawah. Try yang bawah. Cari pasangan dia dulu. Cikgu. Ya. Nanti jawapan dia Mg tambah 2Ag plus jadi Mg2 plus tambah 2E ke? Mana jawapan persamaan ion? Mg jadi Mg jadi Mg2 plus tambah 2E. Bukan-bukan persamaan ion yang air sekali. Mg tambah 2Ag plus. Jadi Mg2 plus tambah 2Ag. Ah, betul-betul. Cikgu sekejap. Dia buat dulu. Siapa tak ada malam ni? Ani tak ada kan? Ani. Ani. Alia. Kenapa Alia selalu tak ada eh? Tau. Nokman pun tak ada you. Malisa. Malisa pun tak ada you. Cho ni siapa? Sini Cho ni. Najla. Najla. Cho. Satu siapa? Wana pun tak ada. Faisal. Oh.
Ifa ada tak? Ada. Takut tak ada lima orang. Okay, so dapat berapa? G tambah 2 AG plus sama dengan G2 plus tambah 2 AG. So ni jawapan akhir. Sama awak nak potong elektron mesti samakan nombor. So kita akan darab 2. Cikgu kalau susunan dia terbalik tak apa eh? Tak apa, susunan tak kisah. Asalkan benah dia betul. Eji duduk depan boleh. Cikgu macam kita memang akan fokus dekat masalah yang logam semua eh. Kebanyakannya lah. Dalam nanti ada ada satu subtopik untuk halogen. Halogen je. Tapi dia memang melibatkan liotan. Liotan ni memang banyak. Hampir 90% bab ni. Tapi konsep dia tu je. Cuma awak belajar balik dalam elektrokimia ni, recall balik je. Sebab kita belajar persamaan ion. Sekarang kita insert yang mana peroksidaan, bio. Yang mana penurunan, kan. Okay, so, cikgu rasa habis bimbing. Apa dia? Cikgu rasa habis bimbing bab ni. Itulah. Tak tahulah tempat ke tak habis. Kalau tak habis pun cuti lah. Kalau cuti sama lagi. Kita sanggup yang tu. Itulah. Kesian lah. Aku sama lagi. SPM kita pun sama lagi ke cikgu. Patutnya macam tu lah. Tapi setakat ni SPM je anjak. PT3 tak anjak. UPSR tak anjak. Sama je. Orang cikgu. Itulah. PT3. Tak tahulah macam mana. Okay. So apakah maksud siri elektrokimia? So ni semua yang form 4. Recall balik. Susunan logam berdasarkan kecenderungan setiap atom logam untuk melepaskan menderma elektron untuk membentuk ion positif. So belajar kita hafal apa, kalau nak kahwin mesti ada zakat fitrah supaya perkahwinan hingga cucu. Okay. So logam yang paling cenderung duduk atas lah. Okay. Logam yang paling cenderung melepaskan elektron adalah K lah. Sebab dia paling atas, so dia cenderung untuk lepaskan elektron. Okay. Nak kahwin dengan siri tu yang mana? Yang tu siri kereaktifan logam bila melibatkan pembakaran. Sekarang siri kimia melibatkan larutan. Yang sama ni kalau nak kahwin mesti ada. Yang mesti ada tapi tu nak belajar empirik kan? Kau nak tahu. Tapi kau tak ingat formula perkataan kalau nak kahwin yang tu. Kalau nak kahwin mesti ada cincin zamrud. Tu je. Yang satu lagi tu kalau ni SKL, siri kreatifan logam yang ni melibatkan pembakaran. Nanti setelah tak, nanti awak akan belajar. Okay. Kalau nak kahwin mesti ada cincin zamrud hadiah Ferrari kahwinan buah perkahwinan Cukup agung. Okay, dia penambahan karbon dan kedudukan hidrogen daripada ke bawah naik ke atas. Last subtopik ni PSK ni kalau ada. Mesti ada zakat fitrah. Bio. Yang ni zakat. Yang ni tak ada. Okay. Nanti last topik awak akan belajar SKL ni lah. Satu awak akan belajar apa reaktif, apa tak reaktif. Kalau ikut KSSM sekarang, budak form 3 lah tengah belajar benda ni. So cikgu tengah ajar dia orang ni. Kalau nak kahwin mesti ada cincin zamrud ni. Dia orang belajar awal.
Cikgu apa beza atas dengan bawah ni? Okay, duduk bawah ion dengan bawah ni dia ada dalam bentuk cation. So atas ni logam. Sebab tu tak ada hidrogen kan. Di bawah ni cation. So adalah penambahan H+. Okay. So muka surat 112. Okay, apakah dengan SPK, diri elektrokimia. Okay, so empat SPK. Okay, yang pertama untuk untuk meramaikan tindak balas pemutaran logam. Okay, siapa nak cepat siapa? Okay, logam yang lebih elektropositif, maknanya duduk di atas, boleh menyesarkan logam yang kurang elektropositif daripada larutan garamnya yang duduk bawah. Okay, contohnya Mg tambah 2SO4. Okay, Mg duduk atas. So dia lebih elektro. Cu duduk bawah. Jadi dia boleh sesarkan Cu. Dia sesarkan, dia keluarkan. Hanya awak ya. Yang menerima atau kehilangan oksigen, menerima atau kehilangan hidrogen, menerima atau kehilangan elektron, perubahan dalam nombor pengoksidaan tu pun salah satu penyesaran logam juga ke? Betul. Salah satunya boleh bincang dari segi penyesaran logam. Satu apa beza dia? Kalau kes ni tak boleh bincang dari segi oksigen, tak boleh bincang dari segi hidrogen, awak cuma boleh bincang daripada segi elektron, iaitu Leo dengan tan. So bila Leo dengan tan boleh bincang, automatik awak boleh bincang pasal nombor pengoksidaan. Oh. Ini apa pembakar? So, kalau dia bagi contoh yang Mg tu plus tambah Cu tu, maksudnya yang tu bukan penyesaran logam lah. Mg tu plus Mg tu plus Mg tambah Cu. Mg tambah Mg tambah CuO. Ini sebenarnya pasal oksigen. Ini melibatkan pembakaran. Nanti awak akan gaul dua sebut ni. Ini nanti last subtopik. So yang ni bukannya penyesaran logam lah, walaupun lebih kurang. Ya. Sebab penyesaran logam dari larutan garam. Larutan garam. So bila larutan garam, mesti dah garam larut. So dia bukan penyesaran logam. Okay. Yang kedua, untuk meramaikan dalam sel kimia. Kita nak tahu siapa yang positif, siapa yang negatif. Okay, contoh belajar kompor, kita ada magnesium, kita ada cuprum. Siapa yang positif? Siapa yang negatif? Siapa yang cenderung melepaskan elektron? Magnesium ke cuprum? Negatif. Mg. Mg kan? Sebab Mg dia duduk atas. Logam yang lebih terkenal itu adalah terminal negatif. Negatif duduk atas. Mg duduk atas. So dia negatif. So Mg negatif. Cu positif. Dia bergerak daripada Cu. Bergerak daripada siapa yang lepas? Mg ke Cu yang lepas? Mg. Masuk ke Cu. Okay. C untuk meramaikan rantai sel kimia. So kita ada belajar semakin jauh jarak antara dua logam dalam SPK, semakin tinggi nilai rantai sel kimia. Okay. D untuk meramaikan ion yang dituntut untuk dimasukkan di elektrod. Okay, yang tu yang melibatkan step elektrolisis lah. Okay, contohnya elektrod karbon. Okay, katalah larutan awak NaCl cair. Okay, tu yang pergi dekat kathod. Kathod negatif. So yang pergi dekat dia adalah positif. Yang positif. So awak akan pilih siapa yang dinyahcahkan
siapa yang dipilih? NA ke H? NA. NA. Okay, kita ni revision form 4 eh. Ah, dia guna yang form 4. Pilih yang paling bawah. Bawah. Enok tengok lepas ni tak tu. So Enok pun pilih bawah. Sebab cair kan. So maknanya dekat N. Ah, apa tak tu. CL minus dengan OH minus. So awak akan pilih OH minus. Okay, ni melibatkan SPK. Kita tengok batu. Cikgu dah tulis cair kan. Dia carry forward. Okay, bawah kita tengok dia punya apa? Dia punya contoh. Okay, sekarang tindak balas redox dalam penyesaran logam. So sekarang memang dia recall balik yang form 4 je. Okay, sekarang tindak balas redox daripada penyesaran logam penyesaran logam daripada larutan garamnya. Okay, first awak kena buat eksperimen dulu. Awak kena buat eksperimen. Kena buat persamaan dulu kat sini. Baru awak boleh tengok siapa sesat siapa. Okay, so persamaan awak zinc rimbah sulfur. So awak akan dapat SO4. Okay, dari sini saya siap pasangan. Okay, so zinc daripada kosong jadi positif 2. So dia adalah oksidaan. Sebab nombor dia bertambah. Okay, cuprum daripada 2 plus. You 2 plus kan kat sini. 2 plus 2. Belakang ni jadi? You. Jadi atom. Ah, atom. So atom kosong. So nombor makin menurun proses? Menurunan. Cikgu pun ke kalau sebatian pun dia punya tu kosong? Sebatian kalau keseluruhan kosong. Contohnya awak nak kira berapa CU? CU SO4. Kita nak dapat baru sama dengan kosong. Tapi kalau kita pergi satu-satu ikut cas dia. Oh. Keseluruhan sama dengan kosong. Okey, jadi penyesaran logam yang lebih tinggi dalam SEK akan melepaskan elektron kepada logam yang lebih rendah dalam SEK. Okey. So kalau kita pisah ini akan jadi Zn 2 plus. Okay. So tadi awak dah cakap dia peroksidaan. Maknanya dia adalah Neo. 2 plus. Okay. Untuk Cu 10. So 10 maknanya Cu 2 plus tambah 2E. Tambah dengan sebab Cu mengalami penurunan. So penurunan 10 terima elektron. So dia berada letak depan lah 2E tu. Okay, so logam yang lebih tinggi betul lah zakat fitrah cucu duduk bawah kan. Melepaskan elektron. So lepas elektron kepada ion logam yang lebih rendah kepada Cu2+. Okay, logam yang lebih elektropositif akan dioksidakan. Okay, so yang lebih elektropositif mengalami peroksidaan. Okay. Dan menjadi nipis. So belajar dulu. Kalau atom jadi ion, pemerhatian dia nipis. Atom lagi, jadi ion. Atom jadi ion kan. Kalau buat elektrolisis pun siapa duduk sebelah anod nipis kan. Anod nipis. Ni nipis, satu lagi tebal. Tapi kita tak guna tebal. Kita guna anod. Garam terenak. Okay. So ion logam yang kurang elektropositif iaitu kalau contoh bawah ni 17 akan diturunkan. So akan mengalami penurunan lah dan terenak.
Tapi pun kalau penurunan dia terima elektron, tapi CU tu dia kurang, dia jadi tak ada elektron daripada 2 jadi kosong. 2 jadi kosong, nombor makin berkurang daripada 2 jadi kosong. Terus jadi dia pengoksida lah kan? Penurunan, nombor makin menurun. Oh ingat nombor menurun. Nombor dia makin menurun, itu penurunan. Nombor menaik, nombor menaik kosong ke 2. Oh, nombor menaik. Okay. Okay. So bawah, okay, ni eksperimen lah, cuma celup je. Okay, so kita celup pemerhatian dia. Okay, pemerhatian dia tadi, Z campur C SSO. Dapat Z SSO, tambah Z. Okay, so pemerhatian dia, pepejal perang terbentuk ataupun terbenak pada permukaan bahagian kepingan zinc. Okey, pepecah perak adalah kuprum. Okey, lepas tu pemahaman aku lagi. Okey, ni tak enak. Satu lagi awak ada bila guna kuprum je mesti ada pemahaman biru. Okey. So selepas zinc sulfat dia tak ada warna. So menjadi tidak berwarna. Okey. So keamatan warna biru berkurang. Sebab apa berkurang? Kepekatan larutan CU2+ berkurang. Sebab CU2+ tadi dah terima elektron jadi logam. Maknanya yang biru tu makin lama makin habis, makin habis. Cikgu. Pin cikgu hilang daripada pandangan Eva. Mana ada okey je? Eva je, Free. Eva je. Itu macam mana cikgu nak buat? Line lamp tu. Keluar masuk line balik. Cuba keluar masuk balik. Okay. Weh nak keluar pun tak tahu macam mana. Betul yang macam hang up tu. Sekejap. Cikgu, cikgu memang tak nak guna Zoom guys. Itulah. Tadi ada seorang cikgu, dia ni memang terror IT lah. Dia yang forward benda tu. Oh. Tapi Zoom hantar message kat cikgu, dia kata dia janjilah security dia. Ni. Tak tahu lah tengok. Kalau tak sampai cikgu zaman. CIMB. Satu mesej guna Zoom, semua orang guna Zoom. Dia nak hack siapa dah semua. Semua orang guna Zoom sekarang ni. Sekolah pun sama yang cikgu. Hah? Sekolah, semua sekolah guna Zoom kan? Oh, screen cikgu still tak nampak. Sedihnya. Bila keluar tu? Internet lambat tu. Tadi air pun macam apa? Hah? Tadi air pun macam tu masa keluar masuk balik. Air keluar masuk balik tak jadi pun. Cuba lagi sekali. Baru buat sekali, buat banyak kali. Buat basuh saya senyap je. Cikgu yang inference kedua tu apa tadi tak dapat? Kepekatan larutan berkurang. Berkurang. Oh. Betul. Belakang. Berkurang. Okey. Okey. So penerangan dia, okay, penerangan dia ni digabung semua sekali dari segi Leo dengan tan. Okey, yang pertama, terangkan tindakan redox dalam penyesaran logam kuprum daripada larutan CuO dari segi. Okey, dia akan minta dia nak dari segi apa? So dari segi pemindahan elektron, so dah tahu dah. Awak akan guna Leo dengan tan. Okey. So tadi atom zinc melepaskan elektron untuk membentuk Zn2+. Maka zinc mengalami pengoksidaan. Leo kan, loss electron. Okay, ion Cu2+ menerima elektron membentuk atom kuprum. Okay. Zinc jadi Zn2+ tambah Leo. So dia Leo. Okay, so zinc tadi dia mengalami pengoksidaan.
maka dia menyebabkan orang sebelah dia telah menurunkan ion strum 2. Dia mengalami peroksidaan menyebabkan dia menurunkan. Maksudnya dia menyebabkan orang sebelah dia mengalami penurunan. Maka dia adalah agen penurunan. Proses peroksidaan agen penurunan. Okay, anion Cu telah mengoksidakan zinc. So Cu2+ tadi, Cu2+ tambah 2 ini jadi Cu. Okay, nak saya kalau dalam peksa, awak tulis je. Ion Cu2+ mengalami penurunan. So dia adalah agen pengoksidaan. Kat bawah ni, dia terus agen je. Agen pengoksidaan, proses. Zinc. Okay, lepas tu persamaan setengah. Kali balik zinc dengan Cu. Persamaan ion, kita cancelkan. Dapatlah persamaan ion. Cikgu, kenapa dia cakap atom zinc melepaskan elektron? Tapi atom mana dia elektron? Mana dia cas? Ah, atom kan macam Mg kan? Dia memang tak ada cas, 282. So dia akan lepaskan 2 elektron kan? Sebab dia tak untuk membentuk ion. Ah, membentuk untuk ion Mg2+. So Mg2+ ni 2.5. Oh, so dia tak stabil. Kan? Okay. So ni dari segi apa ni? Leo dengan tan. Okay, bawah dia nak dari segi perubahan nombor peroksidaan. Okay. So dari segi nombor peroksidaan kita boleh nampak lah daripada okay, Zn2+ zinc jadi Zn2+ tambah 2e. So zinc kosong jadi plus 2. Okay, so zinc mengalami peroksidaan sebab nombor peroksidaan dia meningkat daripada kosong kepada 2. Zinc mengalami peroksidaan. Okay, Cu2+ tadi, sekejap. Ion Cu2+ menyebabkan zinc mengalami peroksidaan. Jadi Cu. Okay, yang ni daripada plus 2 jadi kosong. Okay, dia mengalami penurunan. Okay, agen peroksidaan. Okay. Mana dah tadi? Okay, oleh sebab ion cuprum 2 menyebabkan zinc mengalami peroksidaan, ion cuprum 2 dikenali sebagai agen peroksidaan. Okay. Ion cuprum 2 mengalami penurunan sebab nombor dia berkurang daripada plus 2 jadi kosong. Okay. Oleh sebab zinc menyebabkan ion cuprum 2, okay, zinc tadi mengalami pengoksidaan menyebabkan ion cuprum 2 mengalami penurunan. Okay, dia mengalami peroksidaan menyebabkan kawan dia mengalami penurunan. Maka zinc ialah agen penurunan. Kenapa dia tak cakap okay pasal ion cuprum tadi agen peroksidaan? Ion cuprum? Sini ion cuprum start. Mula kita pasal zinc dulu. Lepas tu baru cerita pasal ion cuprum. Cikgu, ini soalnya yang dua ni dia bagi berapa markah? Biasanya essay. Biasanya essay panjang lah ni. Ada cara nak hafal ke? Nak tulis apa? Nak tulis apa? Dia biasanya mengalami peroksidaan sebab apa? Mula-mula siapa mengalami peroksidaan satu markah sebab apa? So dia dia akan cakap dia nak dari contohnya bagi nombor peroksidaan. Jadi awak cerita dari mana dia peroksidaan sebab nombor dia bertambah dari kosong jadi plus 2.
Okay, kenapa dia ejen penurunan? Sebab dia menyebab dia mengalami peroksidaan menyebabkan kawan dia mengalami penurunan. Dia biasanya 4-5 masa ni kalau dia keluar lah. Tak ada formula yang macam yang kita selalu buat tahun lepas. Selalu buat lah. Dan cara nak tulis dia. Cara nak ingat. Tak ada. Sebabnya mulau kena kita satu peroksidaan, satu lagi penurunan. Tapi dari segi apa? Betul. Dia cuma nak tahu siapa peroksidaan, siapa penurunan, sebab apa. Situ dah 4 markah dah. Ini selalu keluar SPM ke cikgu? Selalu. Kimia kan dia tak boleh jangka. Tak keluar keluar yang mana. Kita faham je lah. 2014 kot keluar tu. Kenapa kita tak boleh jangka je tu? Kimia dia macam banyak. Tak tahu lah, macam kertas tiga kan. Fizik awak ada form 4, form 5. Kimia dia main taram je, dia nak keluar form 4 ke, form 5 ke. Yang belakang sini tu. Sebab tu biasanya result fizik memang win daripada kimia. Sebab kimia ni kalau awak tertinggal memang awak akan give up. Cikgu dah tanya. Fizik lagi okey dari kimia, asyik lah cikgu. Apa kimia lagi okey lah. Kimia lagi okey daripada fizik dan bio dia semua. Orang tengok bio, kita tengok tahun. Kalau macam tahun lepas bio seorang gagal. Tapi yang ambil tak ramai, so dia jadi drop lah. Jadi biasa kimia yang paling last. Kimia? Tapi fizik memang biasanya mengatasi. Tak tahu kenapa, memang semua kebanyakan sekolah macam tu. Dia lagi best dari fizik. Kan? Fizik. Terima kasih Cikgu Azlan. Taklah, start je. Bukan cikgu mengajar. Dia biasanya lelaki pun minat fizik. Biasanya. Saya minat biji, minat biji. Plus. Okay, jap cikgu tengok panjang ni ke? Cikgu dah tanda ke? Test of access. Cikgu dah tanda. Cikgu tak kira tanda lagi. Dia dah tanda. Tak perlu. Okey lah. Ada siapa mana cikgu? Cikgu nak ada siapa mana cikgu? Okey, cikgu nak habiskan ni. Yang bawah ni. So, okay. Tindak balas redox dalam suat ilan dan sekina. Sekejap kan. Okay, cikgu rasa yang ni awak kena buat dulu. Sebabnya ni form 4 punya ni. Nanti kita sambung minggu depan. Awak cuba recall balik yang form 4 punya 113. Selain cerita panjang lagi, panjanglah juga. Kalau awak tak ingat nak kena recall balik sel kimia, sel elektrolisis. Okay, jadi tu kan yang ni awak balik, awak recall balik. Lepas tu apply new Dan nak tahu pun oksidaan, kena buat apa sama sama. Nak tahu pun sama. Okay. So homework awak 13 tu dengan 114. Okay. Cikgu, kita buat on the spot je lah cikgu. Buat on the spot je? Spot je? Okay. Cikgu dia hal ke? Tak ada hal. Anak cikgu okey je kok. Tak ada ketuk malam ni. Dia biasanya akan ketuk. Ketuk pintu. Okay. So ni dah set elektronik tu. Okay. Cat ion yang dipilih. Okay. Cat ion yang dipilih akan menerima elektron. Okay. Contoh tadi awak pilih H+. So H+ akan jadi H2. So plus dengan plus
Okay. So, ion yang dipilih akan menerima elektron. So, terima elektron, automatik, bang. Mengalami penurunan di katod. Katod kita tu kan. So, dia akan tarik ke ion. Okay. N ion yang dipilih. So, contohnya, O-minus. Dia sama ion macam mana? Tak ingat. Huh? Opa A. Opa A 2H2O tambah O2. Tambah O2. 4OH- 4 elektron. Okey, jadi yang ni Leo. Loss elektron. Okey, jadi anion melepaskan elektron mengalami pengoksidaan di anode. Sedangkan tindak balas redox dalam sel kimia. Ini dalam sel elektrolisis yang ada bateri. Ke bawah. Okey, logam yang lebih tinggi akan menjadi terminal negatif dan melepaskan elektron. Maknanya ni Leo lah ni. Logam yang lebih tinggi. Okey, logam yang lebih rendah akan menjadi terminal positif. Okey, menjadi terminal positif. So, yang tinggi tadi melepaskan elektron mengalami peroksidaan dan nipis. Anode. Okey, so anode nipis kan? Okay, D ni derma elektron lah. Okay, ataupun bila dah derma lepas lah. Okay, O pengoksidaan. Okay, so untuk anode, okay, pemerhatian dia akan jadi nipis. Okay, D derma maknanya loss elektron lah, Dio. Okay, O tu peroksidaan. Okay. So, logam ini mengalami peroksidaan dan menipis. Logam yang lebih rendah akan menjadi terminal positif. So, kawan dia ni akan mengalami penurunan lah. So, yang satu lagi ni ketot. Ketot ni tak ada ni sangat. Cuma untuk ketot, dia terkenal. Dia tak ada huruf yang boleh dikaitkan. So awak lawan je lah dengan anode. Okay. Dah? Okay. Dah. 114. Okay, last page. Okay. Perbezaan sel elektrolisis dan sel kimia. Okay, so untuk sel elektrolisis, awak akan ada sel kimia, tak ada bateri. Tapi dia ada dua logam yang berlainan. Okay, so kita tengok sel elektrolisis dulu. Okay, sel elektrolisis. Okay, so sel elektrolisis memula tanda terminal dulu, panjang positif. Positif. So yang ni adalah cathode. Yang ni adalah ini. Okay, so cathode negatif dia akan tarik cat ion. Anode negatif. Okay. So tadi daripada dua elektrod biasanya carbon. Jadi daripada dua elektrod biasanya karbon. Okay. Yang bersambung dengan bateri menggunakan wayar penyambung dicelup dalam elektrolit. Okay, anode yang panjang kan. Cathode yang pendek.
So anode elektrod yang bersambung dengan terminal positif bateri. Okay. Kathod terminal negatif bateri. Okay. Pengarilan elektrod dia. Okay. Daripada anode kepada kathod melalui wayar penyambung. Okay, perubahan tenaga dia daripada elektrik kepada kimia. So kena ada benda ni dulu baru ni terjadi. Untuk sel kimia, sel kimia terdiri daripada dua logam yang berbeza, dicelup dalam elektrolit, disambung kepada voltmeter. Okay, dia tak ada bateri, cuma ada voltmeter. Okay. Terminal negatif, logam yang lebih tinggi, yang duduk atas. Terminal positif, yang lebih rendah. Okay. Pengaliran elektron dari terminal negatif ke terminal positif. So terminal negatif ni dia buat apa? Dia lepaskan elektron. Sebab tu negatif, dia lost elektron. Okay, melalui wayar penyambung. Okay, dia punya perubahan tenaga, tenaga kimia. Okay, sebab awak guna dua logam berbeza. Okay, dua logam berbeza. Benda ni kena jadi dulu. Kalau tak berbeza, sebab awak tak ada bateri, dia takkan start. Barulah perjalanan ni lepas tu. Okay. So bawah ni contoh sel kimia. Okay, ni pernah tahun 2015 kot. Keluar soalan ABC. Dia tanya mana boleh cas. Mana tak boleh cas. Okay, perempuan lah awak belajar ni. Tak boleh cas. Boleh cas ni apa? Bateri, bateri. Bateri mana? So, sel kering, bateri biasa. Okay, tak. Memang awak tak boleh cas kan? Dah habis, habis lah. Terpilih negatif dia, zinc. Okay. Cas macam phone. Ah, yang phone boleh cas. So, sel alkali pun bateri. Cuma dia up sikit daripada sel kering ni. Dia akan tulis alkaline battery. Pun tak boleh cas. Cuma power dia tinggi energizer. Ah, ha, macam energizer. Okay, sel mercury. Sel mercury, sekejap. Yang untuk jam kan? Ah, ha, betul-betul. Jam atau kalkulator. Jam atau kalkulator pun sama, habis-habis. Cuma dia jangka masa dia panjang sikit. Okay, aku mulai asyik plumber, bateri kereta. Ni boleh cas. Okay, sel nikel cadmium, yang ni bateri handphone. Haa, ni handphone. Cikgu juga, boleh tak cikgu ulang yang kau nak tulis? Apa dia? Ni dalam buku form 4 lah. Haa. Oh, oh. Bateri, ni bateri. Ni jam, bateri jam. Ni bateri kereta. Ni bateri handphone. Okay, yang awak, yang ditanya yang ni. Dia tanya boleh cas ke tak? Yang lain ni dia tak tanya. Okay, cuma awak tengok dia punya positif, apa ni? Terminal dia tak sama. Dimangan, dimakuri, lambem. Lambem saja ni, lambem tak oksida. Okay, bila tak sama, so ni adalah sel kimia. Itu pes tu apa? Hah? Pes, pes dalam macam pes tom yum. Pes tom, pes maksudnya dalam bentuk nak kata solid bukan. Dia dah larutkan ammonium klorida tu tapi dalam bentuk pepejal. Mungkinlah ada benda dicampur.
Okay. Okay, so ni ni dia ulang balik je. Tapi cikgu punya buku ni melentang. Okay. Rotate komputer. Rotate komputer. Okay. Aku tengok dekat conclusion dia. Okay, conclusion A. Okay, peroksidaan berlaku dalam pada anode dalam set elektrolisis dan pada terminal negatif dalam sel kimia. Okay, satu lagi cara orang nak ingat, ingat and that. Okay, anode oxidation, cathode reduction. Reduction penurunan lah. Okay, so peroksidaan anode siapa? Ha? Anode red cat, kucing merah. Oh. Okay, peroksidaan berlaku pada anode dan terminal negatif pada sel kimia. Okay, istilah anode diberikan kepada elektrod di mana peroksidaan berlaku. Terminal negatif dalam sel kimia. Okay, so anode ni tadi cikgu dah bagi kan untuk awak ingat anode. Okay, anode anode nipis peroksidaan derma. Derma. So anode ni kita bagi di mana peroksidaan berlaku. Okay, untuk B, penurunan berlaku pada katod dan pada terminal positif sel kimia. Cikgu, tak ramai ke orang confused? Sebab anode kan orang selalu fikir positif. Anode disambung kepada terminal positif. Tapi kan dalam ni terminal negatif tu ialah anode kan? Haa, ni kalau anode ni dekat set elektrolisis kan? Okay, dekat set kimia, terminal negatif. Okay, untuk set kimia kan kita guna terminal kan? So, terminal negatif. Apa dah terjadi? Okay, awak pegang macam ni je. Dekat sel kimia kita guna apa ni? Terminal kan? Terminal negatif. So terminal negatif dia buat apa? Dia lepas elektron. So dia consider sebagai anode. Memang confuse sikit. Cuma awak jangan guna anode lah dekat sel kimia, guna terminal. Ya ni cikgu guna komputer cikgu tu ke yang cikgu dah baiki? Ha? Oh, dah baiki dah. Haa. Tapi pen dia pula rosak. Ni pen yang beli kat Shopee. Pen dia tu guna bateri 4A. Dah dengar 4A? Tak ada kat pasaran, susah nak cari. A4. Biasa kan 3A kan? 3A tu besar, ni 4A. Tu tak? Tu guna pen yang dari Shopee ni memang payah sikit lah. Okay. Cikgu kena beli ori. Shopee tipu. Yang Shopee ni RM4 je. Dan China dululah atau lepas ni. Yang ni tak ada bateri. Yang komputer punya. Okay, so nanti next class minggu depan lah kita masuk subtopik ketiga. Dia ada 5 je subtopik. Ini subtopik ketiga, pengaratan penyesaraan halogen,
Kiri-kiri ada logam. So habis. Banyak ni cikgu. Tapi kalau kita habis awal, kita ada masa nak recall balik. Nak buat latihan ni. Cuma yang tak join tu lah nak kena ni. Cikgu pertengahan tahun tangguh ke cikgu? Rasanya lah. Tak. Nak belajar pun tak sempat. Banyak lagi sejarah. Exam online cikgu. Jarak lah. Exam online. Exam online. Exam online. Boleh tak ada pasangan nak miru kan? Yelah. Bukan Google. Rasanya tangguh kok. Apa yang tangguh cikgu? Apa? Pertengahan. Tak ada pertengahan, tak apa. Ya Allah, tak nak lah macam tu. Belum boleh. Belum boleh tak ada pertengahan. Tak apalah Eva. Try lah dulu. Sebulan ter... Kan. Baik study. Yelah, study lepas tu. Lepas tu terus SPM. Terus lah pertengahan sebulan pun. Trial dulu. Mantap lah, saya takut lah ni. Itulah dengan benda ni berlaku. Temannya aja. Okay, so kita sambung minggu depan lah. Nanti boleh tahu hari apa. Kita sambung balik. Okay. Bye. Thank you. Terima kasih. Sama. Afwan. So. Senang lah.